Eh, pakcik buat apa tu? Wah, pakcik tengah exercise pagi-pagi ni. Hujung-hujung minggu ni tak buat apa eh, pakcik? Pakcik nak pergi mall. Nak pergi mall? Ni siapa pula ni? Ni member pakcik. Jom-jom kita pergi mall. Dah jemput pakcik dah. Pakcik nak permission. Depan lau. Pakcik nak naik. Pakcik naik je. Pin-pin. Ui, lawanya matahari. Dia langgar-langgar pula. Ada lesen tak lesen ni. Pin-pin, jom-jom-jom. Lag. Budak ni lag ke apa ni? Ke pakcik yang lag? PC pakcik dah upgrade dah. Mana boleh lag-lag. Sampai dah. Ada mall. Besar mall ni. Mall paling besar dekat Brosberg. Sampai dah. Besarnya. Parking. Dia parking sini je. ni pahal buat drift kat bawah ni. Parking. Limo parking macam ni eh. Patut dia ada untuk kereta khas dia. Sekejap, pakcik naik. Naik. Ding dong. Pakcik masuk. Naiklah. Pakcik lupa nak intro. Riskwan. Sentiasa melangit. Oi Kwan, hari ni aku nak buat video. Video apa pakcik? Hari ni kita nak shopping-shopping. Mall paling besar dekat Brosberg. Mall paling besar? Besar betul lah. Apa nama mall ni pakcik? Buta ke? Nama dekat bawah ni lah. Pakcik pijak-pijak ni lah. Jangan marah pakcik. Kita baca. Wall. Salah! Wall pula. Wow bulan mall. Mewah. Wish. Ni mall orang kaya ni. Syarikat Mega Holding. So, owner untuk tempat ni, plot ni, Mat Hijau Teh, dia ada buat YouTube channel. Korang boleh subscribe. Nanti aku letak dekat link description. Betul tak pakcik? Betul. Okay, jom. Besarnya. Wow bulan mall. Sekejap, kita zoom out. Kita tengok structural dia. Tak boleh zoom out lagi dah. Kita masuk-masuk. Ada owner lah. CEO syarikat. Kita masuk. Ni ada kedai apa ni? Welcome to Makani Cafe. Ada cafe jambu-jambu lah. Gegegegel. Lawa lah cafe ni. Kita tengok. Kita masuk-masuk. Pakcik nak kopi je. Pakcik curi. Tak payah bayar. Dia tak pakai baju. Dalang sambil minum pakcik. Tua-tua sikit. Budak ni tak pakai baju pula. Ni tempat apa ni? Palace Arabic Cafe. Bawah-bawah ni semua cafe eh? Ni style Arabic. Cantik lah. Kita buka. Ada hijau-hijau. Ada tanaman subur. Pakcik duduk lah. Air beli kat kedai lain. Minum pun kat kedai lain. Belik-belik pakcik. Pakcik letak sini lah. Pakcik malas nak basuh. Tinggal kat situ je. Tak senonoh pakcik. Ni dia punya tempat masak. Ada nugget. Ambil sikit nugget. Nom, makan. Okay, kita tour lagi. Kat bawah ni ada tempat DJ. Klik macam clubbing lah. Try sikit pakcik, try. Bang, Eh, budak ni. Pakcik nak clubbing pun tak boleh lah. Ni kedai perkakasan. Home deco. Ni. Home deco. Ada mesin basuh. Ni barang keperluan lah ni. Untuk basuh baju. Untuk simpan makanan. Tempat masak. Ada TV lah. Pakcik tak nak beli TV je. TV pakcik kecil. Murah pula tu. Made in China. Pakcik beli dekat Dubai tu. Mahal. Menipu lah. Percaya je kat Dubai. So ni. Kedai kasut lah. Sekejap, apa nama kedai ni? Tak ni lagi. Dia tak buka lagi. Lawa. Pakcik tak nak beli kasut eh. Kasut pakcik asyik tu je. Tukarlah kasut lain. Pakcik nak berjimat. Okay. Kita buang lah. Kita buang dekat pasu ni. Pakcik buang. Kat bawah ni ada apa ni? Bawah?
Jap, kita tengok. Oh, ada tempat train lah. Okay. Okay, naik balik, naik balik. Salah! Salah. Salah, pakcik. Oh, bawah ni tempat parking. Okay. Kita naik, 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 naik. Kita naik pelan-pelan je. Naik sikit-sikit. Oh, ada tempat muzik. Kita naik sini lah, naik, naik. Kita tengok yang bahagian dah siap je. Yang meriah. Budak ni tak baju, tak pakai, empuk kan. Wei, budak ni, budak zaman sekarang. Wei, kala-kala rambut macam orang tua. Wei. Wuih. Lawa. Kita tengok sikit. Sinematik, sinematik. Budak ni. Wuih, lawa. Lepas tu nampak matahari kat situ kan. Wuih. Okay. Kita tengok belah kiri. Mama Sofia Baby Kid. Oh, ni tempat kanak-kanak. Pakcik try. Pimpin. Pakcik pusing-pusing. Pusing satu kedai ni lah. Pimpin. Tak balik pakcik. Marah orang kedai ni. Macam nak pusing ni. Pimpin. Ada budak ni. Kita dah tak balik lah. Ada mana mainan kat sini. Okay. Kita tengok mainan dia. Ada macam-macam lah. Ada oing-oing. Kita tengok lagi. Layang-layang. Ada tempat duduk. Okay. So jom kita pergi dekat Dior, Gucci, Hermes. Ni tempat baju mafia fashion. Kita masuk. Beli baju pakcik. Pakcik beli-belilah. Pakcik tengok sikit. Tak ada diskaun lah. Mahal baju kat sini. Mahal lah baju kat sini. Pakcik tak jadi dah tengok. Pakcik suka warna biru kan. Kita tengok sikit warna biru. Kuat-kuat ada baju pakcik berkenan ke? Tak ada lah. Mahal lah semua. Diskaun lah sikit. Kita tengok belah sana, belah sana, belah sana. Belah sini. Amazing gym. Okay. Kita tengok. Amazing gym. Ni bukan manjik punya avatar lama ke? Lain eh? Try pakcik. Pakcik try. 1, 2, 3. Tak larat pakcik. Patah pinggang pakcik. Try lari pula. Pakcik lari. Dah sempur pakcik. Try tumbuk tak pakcik, tumbuk. Bang, di pangang. Budak sibuk. Pakcik tumbuk. Fight dengan pakcik. Pakcik jangan tumbuk kamera. Salah. Jom. Kita tengok. Sama je. Ada lift juga dekat ujung. Ni kedai apa? Kedai Family Squad. Kedai sebenarnya. Ada makanan. Pakcik belayar. Pakcik tak nak makan. Pakcik nak makanan. Pakcik tak nak makan tapi pakcik nak makanan. Macam mana tu? Ni berapa je? Pakcik nak makan. Bagi free. Pakcik ambil lah. Pakcik ambil. Terima kasih lah. Murah rezeki. Tak boleh ambil lah. Ni ada apple. Lawa. Aku suka dia punya view. Kita tengok dekat atas. Tengok. Siapa buka lagu ni? copyright. Jangan dia buka. Ni tempat. Ni kalau budak-budak hilang boleh pergi kat sini. Tempat meeting apa lah ni? Ni tangga bawah tadi. Kita naik. Ni apa ni? Kita kunci dorang kat situ. Ni tempat wayang eh. Ni hall wayang ke? Ke aku terskip? Sekejap kita turun. Patut kita naik lift. Bising. Macam tu lah nak elakkan copyright guys. Tepilah. Nak naik. Tak ada tingkat 3 eh. Tingkat 3. Dah sampai tingkat 3 lah. Siapa buka lagu ni? Sekejap kita miut. Kau pikir dah habis ni. Kita tengok. Kedai apple lah. Pakcik nak beli apple. Pakcik kaya nak ambil lah satu. Ambil satu kedai ni terus tak apa. Nantilah pakcik bankrupt ni. Fake iPhone. Dia jual barang fake eh. Kopi ori. Jahat. Belilah yang original ya adik-adik. Jangan beli kopi-kopi ya. Ni apa lah ni?
Library. Oh, ni tempat baca buku. Eh, baca buku? Ya ke? Baca buku ke jual buku? Ah, lebih kurang macam popular lah. Kita tengok. Tengok kat tepi ni. Ada apa? Tak, kita tengok kat luar. Oh ya. Lawa view. Alah, tak boleh ni lah. Nak pergi sana. Ah, kita lompat. Ah, kita pergi dekat tingkat atas sana. Macam best ke kat atas tu? Kita tengok apa yang ada. Ui, pakcik tak sabar. Pakcik tinggal. Pakcik tinggal. Ah, cepat. Pakcik duduk lift ni kan. Ini pahal bawa bola. Bang, dipawak bang. Ah, tinggal. Bang, dipawak bang. Ah, tinggal. Siang muda tu. Ketinggal. Oh, tempat apa ni? Oh, ni kafe kat awal tadi. Kafe Arabik. Ke lain? Macam Arabik je tu punya tema. Kita tengok kat tepi ni. Ada apa-apa iklan lah. Wish. Okay, kreatif. Try duduk lah pakcik. Try duduk. Pakcik nak order air je. Ni kenapa bawa patung? Bawa patung pula. Bawa payung ni. So, jom kita tengok dekat sini. Ini mes ke apa? Ada apa ni? Ada mes. Jangan sesat kat sini sudah. Pakcik lompat-lompat. Alah, tak ada eh. Keluar kat sini balik. Dekat bawah tu ada orang terperangkap. Selalu orang terperangkap dalam mall. Terperangkap luar mall. Kesian dia tak boleh masuk. Terkurung kat luar ke tu? Kesian. Okay guys, tu je lah untuk video hari ni. Kita buat tour dekat mall terbesar. Dekat Bloomsburg. So, tu je kot. Dah bye-bye pakcik. Bye-bye. Pakcik nak shopping.